Baik, usaha menyalurkan bantuan bukan terhad kepada agensi kerajaan sahaja, malah badan sukarelawan turut sama menggerakkan pengagihan bantuan supaya ia sampai kepada mereka yang memerlukan. Kita terus sahaja bersama rakan setugas Israr Khalid yang telah pun berkampung di Pahang dan kini beliau berada di Kuantan bagi melihat gerakan sukarelawan belia di sana bagi mengagihkan bantuan. Israr, bagaimana dengan pengagihan bantuan yang di Kuantan ketika ini, Israr? Baik, Israr, ketika ini saya sedang berada di base ataupun pengkalan salah satu pertubuhan sukarelawan belia yang dipanggil sebagai Banjero Squad, di mana Banjero Squad ini mengumpul barang-barang yang disumbangkan oleh orang ramai dan mengagihkannya kepada mangsa-mangsa banjir di sekitar negeri Pahang. Dan di sini pusatnya, di hadapan Masjid Kuantan ini, mereka berpusat di sini. Dan seperti mana anda dapat lihat di belakang ini, Israr, mereka anggota Banjero Squad sedang menyusun atur baju yang disumbangkan oleh orang ramai. Mereka menyusun mengikut jantina, saiz dan sebagainya. Dan di belakang itu adalah antara sumbangan orang ramai. Di belakang sana baju dan di bahagian sini pula makanan. Dan untuk mengetahui secara lebih lanjut bagaimana Banjero Squad ini bergerak dan macam mana dia boleh ditubuhkan, bersama saya ketika ini adalah koordinator Banjero Squad, Azra'i Azhari, atau lebih selesa dipanggil Jim. Okey, Jim. Boleh ceritakan kepada kami di Esrawan ini macam mana boleh tertubuhnya Banjero Squad ni dan bagaimana gerak kerja Banjero Squad ni dalam mengagihkan bantuan kepada mangsa-mangsa banjir di sekitar negeri Pahang? Banjero Squad ni bermula itu ditubuhkan pada tahun 2013 di mana kita bergabung dengan dua lagi pasukan, iaitu My Kuantan Crew dan juga Tim Wakaf Masjid, yang mana kita bergerak di seluruh, mula-mula pada peringkat tahun 2013 kita bergerak di seluruh Kuantan sahaja untuk membantu mangsa banjir tahun lepas di Kuantan. Jadi pada tahun ini kita bergabung dan kita mendapat sokongan daripada Kerajaan Negeri Pahang, daripada MKN dan juga daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat untuk kita hantar barangan menggunakan tim bersama dengan pasukan four wheel drive team, pasukan apa ni, sukarelawan yang peniaga-peniaga lori yang menyumbang juga untuk menghantar bantuan makanan kepada mangsa-mangsa banjir. Jadi mula ditubuhkan pada 2013 dan antara anggotanya adalah golongan belia dan rata-ratanya daripada pasukan geng fotografer lah ni. Dan kita tengok gerak kerja ini targetnya kepada siapa, sebab kita tahu bahawa kerajaan juga menyalurkan bantuan, dan apa kelainan yang dibawa oleh Banjero Squad ni? Jadi sebagaimana yang kita tahu, bila kejadian bencana berlaku macam ni kan, kita kebanyakannya untuk pergerakan daripada kerajaan tu kadang-kadang kita perlukan sedikit masa untuk mereka masuk kawasan-kawasan yang dalam, yang mana mungkin bantuan tu datang daripada luar Kuantan. Jadi bila kita sebagai orang yang tahu di daerah-daerah ni, kita telah set up base kita macam di Kuantan, Banjero Squad di Kuantan, di Pekan, di Maran, di Jengke, di Temeloh, dan mereka lebih tahu pasal lokal lah, keadaan lokal mereka. Jadi kita gerak kerja tadi tu mereka akan hantar mana bantuan ikut tempat yang ditentukanlah. Fokusnya terhadap mereka yang kampung-kampung yang terputus baru muncul. Penempatan-penempatan yang baru muncul yang tak sempat disupport oleh government lagi. Dan sekarang usaha adalah tertumpu kepada gerakan untuk memberi bantuan kepada mereka masa-masa banjir ni. Dan bagaimana pula selepas ini bila banjir dah surut, iaitu pada fasa pasca banjir, bagaimana pula rencana yang telah diaturkan oleh Banjero Squad untuk membantu untuk mangsa-mangsa banjir ini dalam fasa seterusnya? Jadi mangsa-mangsa apa ni, untuk pasca banjir punya program, kami baru cadanglah maknanya dengan tim-tim yang ada di setiap daerah, kami akan menggembelin tenaga bersama dengan orang-orang kampung, tempat-tempat penempatan banjir, untuk sama-sama bekerja untuk membuat pembersihan dan penyucian dan sebagainya selepas air surutlah. Dan sekarang ni air telah mula surut di bahagian-bahagian hulu macam di Temeloh, di Jerantuk dan sebagainya. Mungkin akan bermulalah, tim pasukan pasca banjir akan bermula dari sana lah. Dan segala usaha ni memang tiada bayaran? Ini semua tiada bayaran, ikhlas, dan juga begitu juga dengan penyumbang-penyumbang kami. Terima kasih kerana menyumbang. Kami perlukan lagi barang-barang anda untuk dihantar kepada mangsa-mangsa banjir. Okey, baik. Terima kasih Encik Jim. Itu dia tadi, mereka sanggup tanpa sebarang bayaran, mereka sanggup menghabiskan masa dan tenaga dan wang ringgit mereka demi membantu mereka yang sedang dalam penderitaan. Jadi saya kira itu saja saya boleh kongsi, Nisa, dari Kuantan, Pahang. Teruskan bersama laporan seterusnya. Baik, terima kasih Israr dengan laporan yang diberikan bersama tetamu di lokasi, iaitu Saudara Azri Azhari, iaitu koordinator Banjero Squad.